Didik TV KPM Masalah emosi dikenal pasti menjadi isu utama kesihatan mental rakyat pada ketika ini. Terutama kesejak negara melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Datuk Sri Dr. Nor Hisham Abdullah berkata, berdasarkan 8,380 panggilan telefon yang diterima, setakat semalam 46.8% berdepan masalah itu. Selain tekanan perasaan, beliau berkata, mereka juga berasa bimbang dan marah disebabkan pelbagai faktor sosial seperti masalah pendapatan dan kewangan serta perselisihan keluarga. Kebimbangan berkenaan wabak COVID-19 pula menyumbang 20%. Kita perlu memberi bimbingan kaunseling untuk mereka mendapatkan maklumat terkini dan kadang-kadang ada kebimbangan mereka menerima maklumat tidak tepat. Aspek keperluan asas menyumbang 6.9%, sementara masalah keganasan rumah tangga dan perhubungan pula 6%. Masalah psikiatri iaitu kemurungan dan keresahan menyumbang 2.4% manakala penderaan kanak-kanak pula 0.2%. Justru, Dr. Noh Hisham berkata pihaknya sedang melihat langkah bagi mempertingkatkan perkhidmatan kaunseling dalam talian itu. Baiklah, Cikgu Zuraidi merupakan guru dari SK Taman Tun Dr. Ismail Jaya Shah Alam. Dan hari ini, kita akan belajar subjek ataupun mata pelajaran matematik. Sebelum itu, Nisa nak ingatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP sure. di mana saja anda berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam. Menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta sanitasi tangan anda guna gel pembasmi kuman Dan sekiranya apabila anda perlu membuka pelitup muka simpan pelitup muka anda di dalam bekas yang bersih ataupun di dalam saku kalau dah kotor nak buang jangan buang merata rata kita tak nak menyumbang kepada lebih banyak sampah di sekeliling kita ya cikgu ya, betul. ini yang perlu kita ingatkan setiap hari kepada rakan-rakan kita baiklah hari ini topik kita adalah peratusan ha, mungkin cikgu Zuraidi boleh kongsi sedikitlah kenapa kita baca berita tadi cikgu uh, Nisa terima kasih ya. Uh, daripada apa yang kita sampaikan sebentar tadi mm -hmm. bacaan berita tersebut memfokuskan kepada peratusan. Yeah. Kalau kita lihat peratus yang kita ulang kali Betul. sebab ia adalah dalam kehidupan seharian kita penggunaan peratus itu begitu meluas. Mm -hmm. Kita sentiasa guna pakai dan kita sentiasa menyebutnya tetapi kadang-kadang kita tidak sedar yeah. apa yang sebenarnya yang kita ingin sampaikan tetapi daripada apa yang kita nak lihat peratusan itu sentiasa Uh, kita sebut dan kita gunakan dalam hmm. kehidupan seharian kita ha, Itu sebenarnya yang cikgu nak alatkan pada hari ini yeah. Untuk perhatian kepada semua murid-murid dan juga uh, warga Malaysia Ya, yeah, so, kepada mereka yang menonton boleh kekal bersedia Dan kita sebenarnya tidak bersendirian Di mana saya nak panggil kawan-kawan saya Juga dari SK Taman untuk Dr. Ismail Jaya Syah Alam Untuk bersama-sama dengan kita Jom kita panggil kawan-kawan kita masuk ke kelas Hai, Assalamualaikum, selamat pagi adik-adik <laughs> Assalamualaikum. Hai Okeylah, cikgu, saya nak berkenalanlah dengan kawan-kawan baru saya ni. Boleh Okey. tak perkenalkan diri? Kak Nisa akan panggil nama satu persatu. Kita mula dengan Iman Maisarah, silakan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Iman Maisarah binti Maisarah Iqbal. Saya daripada sekolah Taman Sekolah Kemasaktian Taman Dr. Ismail Jaya, sekolah kelas kecemerlangan. Baik, terima kasih Iman. Seterusnya Amalina, silakan. Assalamualaikum saya Amalina Katisha okay binti Saya <laughs> dari sekolah SK Sekolah Kebangsaan Taman Tun Dr Ismail Jaya Sekolah Kluster Kecemerlangan. Baik, seterusnya kawan kita yang bernama Hazim silakan. Hai, assalamualaikum. Saya Nurma Hazim bin Kamar Zaman dari Sekolah Kebangsaan Taman Tun Dr Ismail Jaya Sekolah Kluster Kecemerlangan. Baik. Seterusnya kita ada adik Haris. Silakan Haris. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Harith Fatehi bin Syarizan. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Taman Tun Dr. Ismail Jaya. Baik, terima kasih. Seterusnya, kawan kita yang bernama Hadi, sila perkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama saya Al-Hadi Sarafuddin bin Muhammad Hanif. Di sekolah di Sekolah Kebangsaan Taman Tun Dr. Ismail Jaya, Sekolah Kelas 2 Baik, terima kasih. Seterusnya, yang terakhir sekali, Adik Azim. Silakan, Azim. Ya. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azim bin Ahmad Hafiz. Saya sekolah di SK Tamatul Dr. Ismail Zaya, sekolah kluster kecemerlangan baik terima kasih tu dia rakan-rakan kita hmm. dari sekolah kluster kecemerlangan SK Taman Tun Dr Ismail Jaya Shah Alam. cikgu ni anak-anak murid cikgu yang ada berapa cikgu ah ini semua tahun 6 tahun 6 semuanya okey diharapkan adik-adik sudah bersedia kalau dah bersedia macam biasalah Kak Nisa suka nak minta adik-adik untuk bagi double thumbs up Ya, yeah, kawan-kawan kita dah bersedia cikgu. Diharapkan yang di rumah yeah. yang sedang menonton kita pun bersedia. Tadi cikgu ada sebut apa kaitannya berita yang kita baca. Tadi tu harapnya bunyi macam berita lah cikgu ya. Itulah harapnya. Ya. Aa, Kali pertama. Ada peratus-peratus yang kita sebutkan. Aa, jadi apa antara objektif yang cikgu nak tekankan untuk pelajaran kita pada hari ini cikgu? Uh, di antaranya yang kita nak fokuskan adalah berkenaan dengan asas peratus. Asas peratus, yang baik. Yang mana murid-murid. Uh, Uh, tahun 4, mm. tahun 5 dan tahun 6 dan juga tahun 3. Yeah. Mereka sebenarnya dah didedahkan daripada seawal a uh, tahun 3. Mm -hmm. uh, jadi dan di sini kita sebagai uh, mengulang kaji pelajaran ini supaya mereka lebih memahami konsep asas. Ini sangat Baik. penting. Baik. Saya mm. nak tanya pada Nisa. Yeah. Uh, di shopping mall ataupun oh, di uh, supermarket oh, oh, oh. dalam uh, kita nak beraya betul. ni. Kalau kita pergi ke shopping mall, apa yang kita nampak? Kita akan uh, nampak diskaun 50%, 100%, eh, tak betul. adalah 1%. <laughs> Semakin so, tinggi peratus uh, Yeah. peratus uh, pengurangan diskaun tersebut, yeah. tersebut ha. semakin semakin tertarik kita nak membeli cikgu. Ya yeah, betul semakin murah. Yeah, ya semakin murah. Ha. <laughs> Itu sebenarnya yang kita nampak secara realiti dan mm -hmm. banyak lah sebenarnya peratus ini eh. untuk anak-anak yeah. kita semua di luar sana kita kena pastikan kehidupan sarang kita ini perlu dikaitkan dengan matematik khususnya Baik. dan juga kepada subjek-subjek yang selain dari itu. Okey, baiklah cikgu. Sebelum kita pergi ke mata pelajaran kita, saya ada video khas yang ingin saya kongsikan kepada semua kawan-kawan kita dan kita akan berhenti seketika jangan ke mana-mana. subject and the in the, in mathematics i'm going to talk about percentage percentage is a very good sub, uh, topic it's it's easy to remember and easy to easy to write and to do so whenever i go to shopping mall i will talk, i will ask them for discounts if it's expensive like example like 10 10 10 uh, 5 ringgit discount Mm, the example. Mathematics is a very good subject. Thank you everyone. Today we're going to talk about my favorite subject, math. Math is my favorite subject because we use it all around the world, even when we don't notice it. As has my favorite topic too, it's called percentage. Percentage is very useful in very emergency cases, as in viruses like today. For example, COVID-19. If we don't know percentage, how we supposed to know how many people in in this in our whole country that has COVID-19? And will put us into great risk. Dalam subjek matematik, saya paling suka topik peratus, kerana ia sangat senang nak difaham dan ingat. Dalam topik peratus juga ada perpuluhan dan pecahan. Sebagai contoh. Kita pergi shopping mall eh? Kita jumpa banyak sangat diskaun atau peratus. Kerana saya suka matematik sebab ia senang nak dihafal dalam, dalam topik peratus. I love math. Math is the best. KPM. saya Nisa dan masih bersama Cikgu Zuraidi serta rakan-rakan saya dari SKTTDI Jaya Syah Alam. Baiklah, Cikgu Zuraidi, ya. saya kira kawan-kawan kita semua dah bersedia dan tak sabar, jom kita mulakan pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih. Terima kasih Nisa ya. Uh, untuk kita teruskan kepada sesi pembelajaran kita pada hari ini. Baik. Baik, pada hari ini kita akan teruskan kepada subjek peratus uh, yang mana kita selalu sebut, uh, yang selalu kita fokus, yang mana ianya sangat penting mm -hmm. dan ianya perlu diteruskan. Saya melihat kepada uh, apabila UPSR telah dimansuhkan, yeah. mm -hmm. uh, maka murid-murid uh, perlu memfokuskan supaya mereka ini belajar secara seronok, fun mm -hmm. learning. Dan mereka juga perlu ada rasa gembiranya untuk mempelajari matematik. Sebab ada orang tak suka matematik Betul. ni. Tak? Sebab yeah. mereka rasa bahawa matematik ni terlalu susah. Mm -hmm. Sehingga mereka rasa satu bebanan buat mereka berbanding dengan subjek-subjek berbeza yeah. yang lain. Uh, tapi itu sebab saya nak memberikan sedaran kepada anak-anak semua, jatuh hatilah kepada matematik. Mm -hmm. Kerana matematik ini sangat best. Sangat yeah. seronok. eh? Yang penting, semua pastikan kita dapat membuat yang terbaik. Okay, apa yang saya nak tunjukkan pada awal ini adalah apa yang saya nak tunjukkan. Eh, Sebenarnya, kita nak kaitkan dengan keadaan negara kita sekarang berdepan dengan COVID-19. Yang mana di sini dan di sini, kita boleh lihat bagaimana pembelajaran matematik itu dapat kita tunjukkan. Mm -hmm. Selain daripada nombor bulat, kita ingin fokuskan pada hari ini adalah peratusan kalau kita lihat di sini bagaimana kita nak mendapatkan 92.26%. Ya. Yeah. Ini adalah di mana kita kena tahu sebahagian daripada keseluruhan yeah. kita harapkan dengan 100 eh 100% dan kita akan mendapat hasilnya adalah 92.26%. Ini adalah pembelajaran tidak langsung mm -hmm. yang mana murid-murid dapat belajar secara uh, digital yang mana kita Betul. boleh lihat di sini. Okey, ada adik semua kepada kepada Hazim ya, Hazim, ha, Hazim boleh lihat di sini untuk kita sama-sama kita tengok untuk kita lihat bagaimana kita nak menghasilkan um, carta pai ini, ha, carta pai ini kan jumlah keseluruhannya hasilkan berapa? Ha, kalau saya rasa Nisa pun boleh jawab ni sebenarnya. Seratus peratus. Alhamdulillah, tengok kita boleh bagi markah seratus peratus pada Nisa. Tanya, terima kasih. Ya, Okey, Azrin juga cik. mungkin terkejut kat sana. Eh, cikgu, siapa ni cikgu nak nak, nak jawab? Takut. Okey, tapi tak apa. Kita tengok di sini apabila kita dapat menghasilkan. Kalau kita lihat di sini adalah dua puluh peratus. Mm -hmm. Kita tambahkan dengan lima puluh lima peratus, dua puluh satu peratus dan juga empat peratus menghasilkan seratus peratus. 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 Ha, ini anak-anak kena tahu. Ini secara tidak langsung kita dapat belajar sesuatu secara Lihat saja pada uh, gambar ini kita dapat yeah. belajar sesuatu. Baik. Jadi pada hari ini cikgu nak bincangkan tentang asas peratus. Kemudian kita akan teruskan kepada yang keduanya menukar peratus kepada pecahan dan sebaliknya. Mm -hmm. Dan ini juga dipelajari oleh murid tahun 4, tahun 5 dan juga tahun 6. Ha, ini kita nak selalu melihat kepada asas murid. Dan ketiga menukar nombor bercampur dengan peratus dan sebaliknya. Baik. Penguasaan ini perlu berterusan sebab uh, apabila kita pergi ke sekolah menengah ia juga akan diteruskan sebab kita kena tahu apa yang kita belajar di sekolah rendah... adalah kesinambungannya adalah ke sekolah menengah betul ah ha, hmm. sebab kita tanya anak-anak ini bila persepsi mereka hmm. UPSA dimasukkan mereka menganggap bahawa pembelajaran itu terhenti hmm. sebenarnya pembelajaran kita ini ada satu perjalanan yang jauh betul. bukan satu destinasi hmm. ah ha, ini kita kena jelas pada anak-anak belajarlah kerana ilmu belajarlah untuk mendapat ilmu supaya kita boleh memanfaatkan ilmu itu untuk orang lain ah ha, ini penting okey baik jadi seterusnya kalau kita tengok asas peratus... Saya terus kepada asasnya Yang mana murid-murid kena tahu Peratus kili pecahan dengan menyebut penyebut 100 Ataupun per 100 Ini asas yang murid-murid kena tahu eh? Jadi cikgu akan teruskan Simbol bagi peratus ialah Inilah simbolnya yeah. Yang mana kita nampak di mana-mana Shopping mall khususnya yeah. yang Kita tengok masa sekarang ini nak, nak raya Di bazar-bazar Ramadan juga begitu mm. Ada juga yang memberi peratusan yang begitu tinggi Betul. Supaya laris makanan mereka Dan juga bazar adi fitri jadi pastikan semua ikut SOP tolong hmm. menjaga penjarakan mereka yang berumur 12 tahun minta maaf janganlah terdedah kepada risiko di luar sana Betul. ya anak-anak semua yang kat sana kita tengok ya Muhammad ya jangan pula uh, nak excited sangat kan ya. okey baik untuk membeli-belah jaga diri jaga diri kita pastikan semua anak-anak murid nak cikgu. lebih selamat cikgu kita boleh membeli-belah secara atas talian Betul. tak perlu keluar rumah dan kita nampak poster-poster jualan pun dah naik dah Ah ha, simbol simbol Aa, peratusan ni cikgu dah naik yeah, dah. Ya betul. Yeah. Jangan jangan uh, jangan tak percaya hmm. sebab ada anak buah saya seusia yeah. 4 tahun, 5 4 tahun, tahun dah pandai membeli. Wow. Secara atas talian. Saya cakap ya, ah uh, satu mengejutkan. Tapi nasib baiklah dia tidak ada kad kredit. Ya. Yeah. Ha, membeli tanpa bayaran. Okey baik, kita teruskan kepada asas ini. Kalau okay. kita lihat sini, uh, ini yang uh, ruang kosong ini adalah anu eh kita tengok sini sama dengan untuk kita mencari ini simbol peratus kita nak tukar kepada pecahan inilah dia hasil dia supaya murid, -murid kena tahu ada murid-murid yang uh, asas ini pun dia agak lemah mm -hmm. ha ini asas sebenarnya yeah. kalau mereka asas ini agak lemah dia perlu mempelajarinya secara lebih mendalam eh kena pastikan kena buat latih tubi secara berterusan Baik. kalau kita lihat di sini ini ada gambar ajar kotak grid mm -hmm. yang kita belajar ketika tahun 3. Ya, eh? betul cikgu. Sebab ada anak murid pun soalan ini juga pernah keluar dalam soalan UPSR sebenar. Mm -hmm. Jadi itu sebab bila murid-murid tidak dapat menjawab dengan baik, saya rasa itu adalah satu kelemahan yang perlu diperbaiki dengan cepat. Mm -hmm. eh? Jangan biarkan berterusan. Jadi kalau kita kira di sini adalah jumlahnya berapa yang berlorek? Adalah 25. 25. Per. Sebab kita tahu ini kotak grid yang ada 100, 100 kotak. Mm -hmm dan kita menghasilkan dalam peratus adalah 25%. Hmm. Dia nampak mudah kalau kita faham. Kalau tak faham, bagilah soalan apa pun dia takkan dapat menjawab dengan baik. Betul. Cikgu, ha, itu 25 per 100 tu adalah 25 dari 100. Betul. Okey. Seperti ha, kita lihat dia. kotak yang ditunjukkan ni adik-adik, ada 100 kotak hmm. dan 25 dari 100 kotak tu dilorikkan. Jadi itu okay, yang baik. menjadi 25 per 100 cikgu kan? Betul. Okey. Alhamdulillah. Ha, itu boleh dapat markah penuh tu. Ya. Yeah. Alhamdulillah. Ha. Tahniah Anisa. <laughs> Okey, baik. Kita teruskan kat sini kalau kita lihat daripada asas ini juga bila kita date seperti mana kita kata, -kata pertukaran hmm. ini ada adalah sebaliknya juga. Eh, apabila kita lihat bagaimana diwakili 100 per 100 bersamaan dengan satu. satu. Eh, dan juga bersamaan juga dengan 100 peratus. Yeah. Ha, ini juga asas yang anak-anak murid kena faham, kena tahu, kena ambil tahu. Anak-anak mm -hmm. eh. di sana khususnya yang mewakili rakan-rakan daripada SKT Tidak Jaya. Uh, ini dia sekolah kebanggaan uh, saya. Terima kasih kepada anak-anak ini. Wah, nampak. Hari ini nampak ceria sangat. Wajahnya. Alahai, itu dia. Tersenyum manis ah, saja dia kan? kita. Ha ah, malam tadi mesti tak boleh nak tidur ni. <laughs> <laughs> tu nanti-nanti bila cikgu ni tak sabar eh <laughs> jadi tahniah cikgu ucapkan. Okey baik jom kita teruskan asas ini supaya anak-anak kena jelas kena tahu sebab saya percaya hari ini di Selangor yeah. kami uh, terpaksa menutup sekolah <laughs> dan kita belajar secara PDPR. jadi saya percaya ramai anak-anak di di sekolah saya khususnya amnya yeah. di seluruh negara melihat uh, video ini dan saya mengharap uh, dia rakam uh, daripada siaran langsung ini. Yeah dan kita harap mereka dapat belajar sesuatu. Baik. Kita harap begitu. Baik. Di sini kita tengok bagaimana kita nak cari peratus. Ini adalah anu, sesuatu nilai yang kita tidak ketahui. Mm -hmm. Kita darabkan dengan 100%. Kita Baik. akan menghasilkan jawapan kita peratus. Peratus, baik cikgu. Kan? Okey, baik. Masa sekolah menengah dulu ada tak soalan bentuk penyenyih? Ada. Ada ha. kan? Ah, so itu yang kadang-kadang murid kata ah tak nak belajarlah sebab UPSR tak ada. Ya, tapi ha. sebenarnya tak begitu Betul. kan. Betul. Itulah ha. sebenarnya ni, Terima kasih. Jom kita teruskan. Kat sini kita tengok tukar peratus kepada pecahan termudah. Baik. Bagaimana kita nak selesaikan? Kalau kita lihat di sini dalam bentuk peratus, kemudian kita tukarkan kepada peratus terlebih dahulu, 20/100 supaya kita dapat pecahan termudah. Iaitu di sini kalau kita kita permudahkan dia, kalau kita bahagikan dia dengan 5, hmm. kita akan menghasilkan 1 per 5. 5. Hmm. Ini anak-anak kena faham ya. Baik, jadi asas ini kita teruskan sebab kita tukar kepada tukar pecahan kepada peratus pula. Ha, ini asas dia. Baik, kita tengok 3 per 4. Yang mana menghasilkan adalah kita mendapatkan 3 per 4 darab dengan 100 peratus. Dan kita kena masukkan di sini, kita kena... Baik. Uh, bahagi dan kita darabkan pula kat sini bagaimana kita nak dapat di sini kita gunakan formula 100 hmm. formula 100 kita tahu apabila 4 ini didarabkan berapa untuk mendapatkan 100 hmm. maka di sini 25. darab dengan 25 bagus kemudian kita darab dengan 25 kita dapat menghasilkan jawapannya adalah 75%. 75 peratus. Peratus. Alhamdulillah ini asasnya. Hmm. Baik, jom kita teruskan. Uh, bukan cikgu nak terlalu cepat tetapi sebenarnya cikgu nak pergi soalan yang lebih mencabar supaya anak-anak ini dapat pendedahan yang lebih banyak Baik pada je. hari ini. Boleh, eh? ada Baik. Boleh tak Baik. Seterusnya tukar peratus kepada perpuluhan. Kita kena ingat mm -hmm. kaitan antara peratus ini dengan perpuluhan dan juga pecahan. Perhubungan uh, ada hubungan kait antara mereka. Mm -hmm. Sebab mereka ini tajuk-tajuk ini juga adalah soalan yang sangat uh, popular. Yeah. Dalam soalan UPSR sebelum mm -hmm. ini dan juga untuk maklumat tahun cuba murid-murid tahun 6 juga boleh bersedia untuk PKSK. Ya eh, sebab di sini juga tajuk-tajuk ini juga Pek, adalah soalan uh, PKSK, yang PKSK pentaksiran uh, kemasukan ha, sekolah khas khusus, khusus ha, sekolah khusus ya ha. ha, eh. jadi kepada mereka ini, jangan ya. risau walaupun hmm. SR itu telah dimasukkan tetapi hmm. masih ada pentaksiran yang kita akan berdepan iaitu PKSK jadi semua bersedia bermula hmm. daripada sekarang Eh jadi Betul. cikgu juga menjalankan kelas-kelas amal supaya kita dapat membantu anak-anak di pedalaman khususnya dan juga hmm. mereka yang memerlukan jadi insyaAllah kita sama-sama kita lihat di sini Bagaimana kita tukarkan kepada perpuluhan, ini asas. Eh? Yang mana murid, -murid akan tukarkan kepada perpuluhan. Bagaimana kita nak menyelesaikan, pastinya anak-anak murid tahu. Cikgu, kita gerakkan titik perpuluhan. Yeah. Kan? Uh, ataupun kita boleh lihat di sini, kalau kita tengok sini ada satu, ada dua sifar. Okay, kalau macam sini kita tengok macam siapa nama? Uh, Amal. Amal, tahu tak bagaimana nak selesaikan soalan bentuk macam ini? Ya, saya tahu. Ah, tahu eh? Okey, jadi macam itu kita kena tahu. Ah, uh, sebab ini asas. Okey, kalau ataupun kita gerakkan titik puluhan di sini, apabila di sebelah depan tidak ada nombor ataupun nombor bulat, kita meletakkan sifar di Boso. sini. Ah, uh, ya. Yeah? Jadi jawapannya adalah uh, kosong puluhan tujuh ataupun sifar tujuh. Okey, itu saja. Okay. Baik, jom kita teruskan sedikit lagi untuk asas supaya lepas ini kita akan masuk kepada apa yang kita nak sampaikan. Okey, baik. Okay, jom. baik. Boleh. Pada ini. ini adalah perkaitan. Ha, antara nilai pecahan, perpuluhan dan peratus. Mm -hmm. Cikgu mudahkan dalam bentuk tabel, dalam bentuk jadual mm -hmm. supaya anak-anak boleh nampak macam mana pertukaran antara pecahan kepada nilai perpuluhan dan juga nilai peratus. Ha, ini dia pembelajaran yang kita kena tahu bagaimana kita... Dan satu lagi, murid-murid sekolah rendah, kita selalu mendedahkan yeah. supaya mereka ini menakul ataupun mencongak. Mm -hmm. Mereka kena berlatih secara intensif mm -hmm. supaya mereka ini dapat menjana otak mereka ini lebih pantas dan cepat. Sebab dalam soalan PKSK, ini ha, dia nak cerita pasal sikit. sebabnya, sebab kepantasan kita menjawab dalam satu tempoh masa yang singkat, itu juga menjadi peranan untuk kita menjawab dengan lebih baik. Ha, dan kita kena pasti, masa itu sentiasa menjemburui kita. Ha, itu sebab murid-murid kena bersedia daripada sekarang. Okey, baik. Hmm. Jadi kita pastikan eh. Jadi anak-anak seterusnya kita lihat ha ini dia tips. Ha dulu masa ada UPSR kita selalu menyebut nyebut tentang tips. Betul. Tetapi ketika ini juga kita tidak boleh lari tentang itu. Yang murid-murid hmm. kena tahu apa yang berkaitan tentang peratus. Yang selalunya soalan bertanya tentang menukar kepada nilai pecahan atau perpuluhan hmm. yang kita bincangkan sebentar tadi. Ya, eh, nisa eh. Jadi selepas mencari peratusan daripada sesuatu jumlah atau bilangan Aini ha, yang kita cerita tadi pasal diskaun semakin ya. tinggi diskaun itu maka semakin murah harga. murahlah harganya hmm. ah ha, itu kita nak tahu baik mencari nilai kuantiti bilangan melibatkan pengiraan peratus hmm. dan seterusnya penggunaan perkataan diskaun potongan merosot atau meningkat dan sebagainya baik dan terakhir melibatkan kemahiran lain dengan nilai peratus dan juga penyelesaian masalah baik. kalau kita tengok ya. PBD sekarang murid-murid ya. kena untuk mendapatkan tip 6, mm -mm. mereka kena mahir dalam menyelesaikan soalan penyelesaian masalah mm -hmm. dengan secara kreatif dan inovatif. Baik. Cikgu. Mereka kena ada pelbagai kaedah. Hari ini cikgu akan kongsikan lebih daripada satu kaedah macam mana nak menyelesaikan soalan peratus. Ya. Yeah. untuk tajuk ini supaya mereka semua dapat pendedahan yang lebih khusus dan lebih baik. Ya yeah, okay. betul cikgu. <laughs> Jadi sebelum cikgu kongsikan tips tips adik-adik di rumah Khususnya jangan lupa sediakan pen dan kertas untuk kita sama-sama ambil nota, buat latihan Betul. mungkin selepas ini bersama-sama dengan kita di sini supaya adik-adik pun dapat belajar sesuatu dan mungkin kepada rakan-rakan adik-adik di tahun 6 boleh membuat apa, apa ulang kaji untuk persediaan kepada PKSK iaitu pentaksiran kemasukan sekolah khusus. Akhirnya. Kita akan beritahu seketika jadi yang di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan jumpa selepas ini. Okay. KPM Masih bersama Cikgu Zuraidi dan rakan-rakan saya dari SKT, TDI Jaya, Syah Alam. Tadi Cikgu Zuraidi dah kongsikan asas-asas peratusan Betul. yang akan kita pelajari. Jadi seterusnya Cikgu, jom kita teruskan pembelajaran kita. Baik, terima kasih Nisa. Yeah. so Kita akan teruskan seterusnya. Uh, di sini kita teruskan kepada tukarkan kepada pecahan. eh Tukar yeah. kepada, kepada pecahan yang mana murid-murid kena tahu kita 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 akan kongsikan mm -hmm. ini asas supaya right. mereka tahu bagaimana untuk menukar dengan cepat dan pantas dan selalu kita ingat kepada murid supaya mereka dapat menukarkan dalam kaedah menakul eh ataupun secara mencongak mm -hmm. ini satu daripada uh, teknik juga kaedah dan juga pendekatan yang kita selalu uh, kongsikan bersama dengan murid di sekolah rendah khususnya right. mm -mm. eh jadi kita tengok di sini kita nak tengok amal eh amal ah uh, okay. Uh, Amal cuba jawab ni. Lepas ni saya nak cuba minta Iman eh, Iman hmm. Masara pula. Okey. Jadi kat sini kita tengok okey, saya nak minta tukar kepada pecahan. Okey Amal, apa jawapan awak? Silakan Amal. 24%. Alhamdulillah 24 bagus. Betul. Ini dia. Uh, ini sebab kita nak tengok mereka sudah boleh meng, uh, nama, menakul hmm. secara dengan lebih cepat dan pantas. Okey, kita minta kepada Iman. Iman. Jawapannya Iman. Iman Masara. 52/100. Ya, pantas sekali. bagus. Tanya diucapkan. kita minta kepada Hazim. Hazim. Ah. Hazim ah, ada 60. 68/100. Jom eh tengok ah. Hazim hari ini. Ha, tu dia. Hmm. Mm 68/100, betul. Okey, baik. Okey, kita teruskan kepada seterusnya. Okey, minta kita minta pada uh, Muhammad. Muhammad, silakan. Ya, saya. 93/100. Alhamdulillah. Okey, ini masih lagi kita dalam tempo uh, kita memanaskan badan eh. Yeah. Okey, baik. Bagaimana kita minta pada Azim? Azim. Ya yeah, saya. okey, Azim. Jawapan Azim. 100%. Ha. 100/100. Okey bagus. Okey. 100/100. Ha 100 okay. 100 okay. Per 100. uh, bagaimana pula yang ini? Ha uh, kita tengok siapa yang nak jawab Kasihnya kat sini angkat tangan. Ha uh, kita bagi peluang. Oh, Al Simon angkat tangan ya. Al-Hadi lah. Al-Hadi, ah, Betul, silakan. Nama itu disebut oleh uh, ah, Cik Nisa. Okey. Hadi. 1.25 per 100. 1.25 per 100. Hmm. Kalau kita tengok sini adalah pecahan apa? Pecahan bercampur, cikgu. Ah, Okey, baik. Ah, betul. Betul ke, cikgu? So, ah, betul. Ataupun lebih kita sebut selalunya nombor bercampur. Nombor bercampur. Okey, ha? baik. Bagaimana kalau kita nak dapatkan menghasilkan dalam bentuk nombor pecahan tidak wajar? Hmm. Ada satu lagi nombor kita selalu sebut adalah pecahan tidak wajar. Ya. Bila di sini pecahan wajar adalah dia akan jadi 125 per 100, cikgu. Yes, betul. Alhamdulillah. Di mana nombor atas lagi besar dari ah, nombor betul. di bawah, kan, cikgu? Ya, betul. Kalau kita hmm. lihat di sini. Inilah asasnya. Murid-murid ya. kena tahu. Eh, Kalau di depan ini, dia sebagai nombor satu. seratus. Seratus. Nombor, nombor, bulat tu di situ lah. Okey, ya. baik. Baik, jadi kita teruskan kat sini. Satu lagi nombor kita minta kepada Muhammad. Sekali lagi, Muhammad. Silakan Muhammad, Muhammad Fatih. Apa jawapan adik? Dua, tujuh puluh lima per seratus. Okey, bagus. Kita minta Iman Masarah. Okey, soalan seterusnya. Oh, dah oh, habis. Oh, minta dah maaf. Habis. Iman, sedia? Ha. Untuk soalan seterusnya. Tukar pecahan kepada peratus dengan menggunakan kaedah tukar penyebut. Di sini saya akan kongsikan formula 100. Ya. Yeah. Ha, supaya murid-murid lebih tahu macam mana nak menjawab dengan cepat dan pantas. Mm -hmm. Okey, baik. Kaedah yang pertama kalau kita lihat di sini. Satu per dua. Okay. Baik. Okey. Kaedah 100. Mm -hmm. Okey, kita tengok kat sini. Bagaimana kita nak menyelesaikan kita lihat. Bagaimana kita nak dapatkan... Boleh, cikgu. Okey. Baik. Okey. Okey baik macam mana kita dapatkan darab dengan 50 mm -hmm. ini dinamakan sebagai kaedah 100 macam mm -hmm. mana uh, kita pasangan 100 yang kita nak highlightkan apabila kita mendarabkan, kita akan menghasilkan 100 50. di sini ah yeah. ha, ini murid, murid kena tahu ah ha, dia kalau di bawah ni darab dengan 50 atas pun darab dengan 50 dan kita akan dapat jawapannya adalah 50%. 50. Okey okay, baik ini jelas mm -hmm. ya dan kita tengok ini kaedah yang pertama kita tengok kaedah yang kedua kaedah ha, jom kedua. kita tengok kaedah kedua Kaedah kedua yang cikgu nak tunjukkan ini adalah formula 100. Kalau kita lihat di sini bagaimana kita nak mendapatkan jawapan mm -hmm. menggunakan formula 100. Okey, baik kita tengok sama-sama kat sini. Ah dia. Okey, baik. Bila kita nampak sini 4 4 darab dengan 25 kita akan menghasilkan 100. Baik, jadi di sini kita teruskan dengan step yang kedua. Kaedah yang kedua, kita darabkan dengan 3 akan menghasilkan jawapannya adalah 75 dan inilah hasil dia. Kaedah pertama tadi agak sedikit panjang. Ya. Kaedah kedua lebih cepat dan pantas. Mm -hmm. Okey, jadi kita teruskan kepada menjawab soalan. Inilah T2B. Ah, saya nak minta Iman Masarah untuk menjawab soalan ini. Okey, Iman cuba um, 20%. Okey, baik. Dia Cik tanya cikgu okay. ucapkan, okay. kalau kita tengok di sini, kita lihat ha, bagaimana Ah, dia tetap Okey, kan? Aha, dia gunakan ini kaedah pertama yang cikgu tunjukkan tadi. Yeah. Okey, baik. Dan kita menghasilkan 20%. Tanya diucapkan. Dan kita tengok pula penyelesaian untuk kaedah yang kedua. Okey, kita minta di sini, kita minta pula Adi sekali lagi. Hadi. Hmm. Al-Hadi, silakan. Al-Hadi, silakan Hadi. Apakah jawapan awak? Ah, terkeluar dah sini. 40%. 40%. 40%. Apabila mereka telah di, di, di dikongsikan dengan pelbagai kaedah pantas, mm -hmm. mereka boleh menakul ataupun mencongak dengan cepat dan pantas. Yeah. Ha ini selalunya bukan saja untuk mereka yang begitu bagus dalam penguasaan mm -hmm. asas, tapi sebenarnya kalau kita ni, kalau kita murid-murid dibimbing mm -hmm. secara berterusan, mereka akan dapat menjawab dengan cepat mm -hmm. dan pantas. Ini perlu kita bantu supaya anak-anak murid kita akan sentiasa bersedia ya. untuk menjawab soalan-soalan yang hebat begini dengan cepat dan batas. Okey baik. Kita minta pula sekali lagi untuk ini kita minta 3/5. lima. siapa nak jawab ni? Kita ha, minta siapa ni yang nak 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 cuba jawab. Saya rasa sesuai untuk hmm, Hazim. H. Hazim. Ah H. H. Ha, kita minta H lah. H Hazim. Uh, 60% enam peratus. puluh peratus. ratus digunakan formula seratus formula 100. lima di bawah setiap satu dua puluh ah nampak kita darab nombor di atas. 60. So, itulah jawapannya. Lagi cepat dan pantas. Yeah. Okey, baik. Jom kita teruskan kepada seterusnya. Ah ha, ini cikgu terus tunjukkan sebab kita ada lagi yang kita nak kongsikan selepas ini dan mm -hmm. jawapan kita adalah di sini adalah 80%. 80%. Ini kaedah yang kedua yang cikgu kongsikan sebentar tadi. Okey baik. Jadi kita teruskan kepada anak-anak semua. Kalau kita tengok nisa ini juga kaedah yang kedua yang cikgu tunjukkan dia sedikit panjang tetapi sebenarnya jawapannya tetap sama. Yeah. Kita sebenarnya kita kena kepelbagaikan kaedah jangka teknik. Betul. Bila kita banyak kaedah teknik kita akan pergi ke arah Mhm. TP6. Ah saya nak tanya ni, Sa. Kau ya. tahu tak tentang a uh, tahap penguasaan murid? A uh, di bawah PBD, cikgu Betul, kan? Pentaksiran bilik darjah di mana kita ada TP1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan mengikut pemahaman saya kan sistem tak ini sebab kita ada pelbagai kaedah uh -huh. kerana murid-murid ni tahap penguasaannya berbeza-beza. Ha, mungkin betul. ada yang laju sikit faham ada yang macam okey mungkin perlukan sedikit masa nak kena faham kenapa dapat jawapan sebegitu sebegitu betul ya, cikgu betul betul tanya okay. oh tu dia dah boleh jadi cikgu Allah ha tu dia <laughs> saya garang cikgu oh, saya oh, nampak saya sangat saya tu saya saya garang <laughs> tapi ceria okey tak ada sebenarnya yeah. uh, kita garang tu Bukanlah semestinya kita tak sayang bukan yeah, kita betul. tak ada itu sebenarnya kita ha. nak perhatian mereka itu betul. fokus kepada kita untuk menjawab soalan dengan baik betul. memberi tumpuan tak nakal kat kelas hmm. kan Ah, tu selalu cakap Cikgu Mat ni Dengarang yeah. sikit ha -ha. ah, Tapi saya tidak begitu yeah. Agit... Tak, dia Cikgu-cikgu ni <laughs> biasanya Marah sebab sayang <laughs> Ya, yeah, betul ha, Siapa, sebab, kan? sebab nak ajar kita Supaya kita betul-betul dapat Apa yang kita pelajari tu Betul, betul hmm. Betul, itu dia Okey, ini sebahagian dari Masih lagi soalan yang sama yeah. Tapi sebab cikgu Banyak bagi soalan tadi Untuk anak-anak ini hmm. Didedahkan dengan pelbagai teknik Okey, baik Ini salah satunya Kita teruskan kepada soalan yeah. ah, Ini soalan tadi Dan jawapan dia Hasilnya adalah 35 Kita nak cepat dan pantas Anak-anak yeah. kena sena Sentiasa ber sedia. Betul untuk, Cikgu. Ya baik. Okey yang ini mungkin soalan yang terakhir mm -hmm. untuk kita kongsikan untuk kemahiran yang kedua tadi yeah. dan last sekali untuk kemahiran yang ketiga. Okay, kita akan bergerak seketika Bye. Cikgu. Jadi yang di rumah dan yang di studio jangan ke mana-mana. Kita akan jumpa selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM bersama saya Nisa dan Cikgu Zuraidi. Jom kita teruskan dengan topik seterusnya. Silakan Cikgu. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih. Jom kita teruskan bersama dengan anak-anak semua. Uh, cikgu juga sebenarnya teruja untuk uh, berkongsi yeah. dengan pelbagai teknik sebenarnya tetapi dengan keadaan masa kita yang agak terhad mm -hmm. uh, kepada semua anak-anak murid di seluruh negara cikgu mengharapkan teruslah belajar betul. jangan berhenti belajar mm -hmm. berikan fokus 100% walaupun kita berdepan dengan PDPR yang betul. saya tahu cabaran untuk guru-guru juga mm -hmm. memang sangat mencabar kita mengharapkan guru-guru juga tabah dalam berdepan dengan situasi pandemik COVID-19 hari ini betul cikgu uh, kami memang berdepan dengan begitu hebat dan kami hmm. perlu menguasai dengan cepat dan pantas Baik, itu dia uh, IR 4.0 ah ha, gitu. Okay. Baik, tukar uh, nombor bercampur kepada peratus. Ha, kita lihat bersama di sini. Cikgu berikan empat kaedah mm -hmm. dan cikgu mengharapkan anak-anak murid di luar sana dan juga murid-murid cikgu juga supaya tahu bagaimana kaedah ini diguna pakai supaya anak-anak ini jelas bagaimana teknik yang mereka suka dan mudah untuk mereka mendapatkan jawapan dengan cepat dan pantas. Sebab masa agak terhad dan kita perlu menggunakan masa itu sebijak dan sebaik mungkin. Baik. Mm -hmm. Kalau Baik. kita lihat di sini kaedah yang pertama, anak-anak semua kita kita lihat bagaimana kita nak menukar nombor kepada daripada uh, nombor bercampur mm -hmm. kepada peratus. Kita perlu selesaikan satu persatu. Kalau kita lihat di sini dua ini adalah diwakili oleh nombor dua di depan, nombor, di depan. nombor, di depan. nombor bulat di depan, okay. eh dan menghasilkan dua 2 darab dengan seratus, peratus, dia menghasilkan dua puluh seratus. Dua ratus peratus, iku. betul. Mm -mm. Kemudian kalau kita lihat di sini bagaimana kita nak menyelesaikan pecahan ini, yeah. ha, kita gunakan ini cara bagaimana kita uh, pisahkan mereka, pisahkan step by step ataupun langkah demi langkah. Baik di sini kalau kita lihat di sini bagaimana menyelesaikan kita masukkan lima ini kalau kita darabkan dengan dua puluh, ini masih kita gunakan formula seratus. Yang mana kita letakkan di sini adalah dua puluh tiga darab dengan dua puluh kita akan And menghasilkan enam puluh peratus. peratus. Dan untuk kita menghasilkan jawapan sepenuhnya yang mana kita perlu tambahkan. 200, 200 ini kita tambahkan 60 kita akan menghasilkan jawapan 260 Ha, ini dia cara yang pertama. Saya baru kepada kaedah pertama kita pergi kaedah yang kedua. Baik cikgu. Okey baik. Okey Nisa ini dia okay. nak cuba jawab ke? Uh, boleh cikgu. <laughs> Jawapan saya pun sama 260%. Ah, okey, kita tengok sama-sama bagaimana okay. kita nak selesaikan. Ha, tu dia. Hanya orang bijak yang dapat menjawab dengan cepat dan pantas seperti Nisa tu. Allah. Baik, kita tengok bagaimana kita selesaikan. Ini adalah pembelajaran untuk tahun 4. Bagaimana kita nak menukarkan nombor bercampur kepada pecahan tidak wajar. Mm -hmm. Eh, pecahan tak wajar. Jadi kita lihat bagaimana menyelesaikannya. Kemudian kita darabkan dengan 100% dan kita akan menghasilkan jawapannya. Kita boleh gunakan formula 100. 5 ini di akan dengan 20 kita akan menghasilkan 100 dan 13 darab dengan 20 kita akan menghasilkan jawapan 260%. Hmm. Okey baik. Jadi ini kaedah yang kedua. Cikgu berikan soalan bentuk yang sama. Maksudnya soalan yang sama tetapi kaedah berbeza. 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 Baik. baik. Kita pergi kaedah yang ketiga. Ketiga pula eh ada lagi. Okey hmm. kita teruskan kepada kaedah ketiga. Masih kita menjadikan nombor bercampur kepada pecahan tak wajar. Hmm. Ah ha, begini kita kena kita terus gunakan Kat sini juga formula. Formula 100. 100. Dan kita tahu 5 darat dengan 20 akan menghasilkan 100. 100. Dan akhirnya kita akan dapat jawapan begini. Ini kaedah yang ketiga. Baik. Okey. Dan seterusnya kaedah yang keempat. Baik, ha. cikgu. Lagi cepat dan pantas. Okey, baik kita lihat di sini. Saya keluarkan di sini formula 100. Formula 100 kalau kita lihat di sini apabila kita menggunakan ni 5 darat. Okey, pasangannya adalah 5 darab 20 100. Ya, Cik Jadi kita letakkan di sini adalah 20. 5 baik. nampak saja 5, kita dah boleh imagine kat situ kita boleh bayangkan, kita boleh tahu bahawa 20 di sini. Dan kita darabkan nombor di atas. 20 darab dengan 3, 60 dan kita naikkan saja 2 di atas ya. dan menghasilkan jawapan dia lebih pantas dan cepat 260%. Okey, baik. Okay. Kita nak cuba pula. Ya, jom. soalan yang berbeza kita minta kepada murid kita untuk menjawab. Okey. Hmm. Saya nak bagi peluang ini kepada Ha Azim. Uh, bukan H eh, tak ada. E. Azim A. Azim A. A, silakan, A, silakan. A ya, Silakan Azim. Ya. Jawapannya jawapan dia 350%. Okey. Uh, Azim A, 350%. awak gunakan kaedah yang mana? 1 2 3 4 kaedah kedua cikgu. Kedua. Kaedah yang kedua. Jadi okay. Azim lebih selesa kaedah kedua. Okay, Betul. Baik. Nanti kita tengok siapa pula yang nak gunakan. Siapa yang menjawab dalam kaedah keempat saya nak tanya. Siapa hmm. gunakan kaedah ketiga saya nak tanya. Okey. Baik. Ha, ini dia gunakan ini kaedah pertama sebenarnya. ya. cikgu kongsikan hmm. supaya anak-anak boleh nampak ini juga digunakan supaya murid-murid tahu macam mana kita nak menyelesaikan. Okey, baik. Kita pergi pada soalan yang kedua. Saya gunakan kaedah yang berbeza. Saya nak minta Muhammad Muhammad, awak gunakan kaedah berapa yang keberapa untuk menyelesaikan soalan ini? kaedah ketiga je ke? kaedah, kaedah yang ketiga. ketiga. Okey, okay. baik, ya? baik. Ada yang dicatat ke kalau nak tunjuk pada cikgu boleh tunjukkan di atas? Ha, jap. Ah, ha, kalau okey oh tadi core ya? Okey, boleh mungkin, Muhammad mungkin Muhammad congak je tadi. Ha, dia tengok je dah tahu jawapan yes, dia apa betul. cikgu. tu. Betul. Itu yang kita latih. Ya. Yeah. Uh, supaya murid-murid ini berkemahiran hmm. pelbagai. Betul. Selain itu mereka dapat menakul dengan baik. Ah hmm. uh, tu dia. Baik tak apa? Uh, Muhammad, terima kasih. Tak apa. Hmm. Muhammad dah saya tahu jawapannya tepat. Berapa jawapan awak tadi? 425%. Peratus. 425%. Okey, bagus. Apabila kita tukarkan kepada ini kaedah yang kedua, kalau kita tengok sini, daripada pecahan tak wajar, ya. kita darabkan dengan 100%, kita menghasilkan jawapannya adalah 425%. Okey, cikgu nak tengok sini, siapa yang gunakan kaedah ketiga? Soalan ini. Siapa yang gunakan kaedah ketiga? Ha, siapa gunakan kaedah ketiga? Okey, sekarang okay, kita minta tu Al-Hadi. Ha, silakan Al-Hadi. Hadi, boleh tunjuk ke? Ada tak awak catat? Kalau ada, boleh tunjuk. Kecongak juga. ...laju anak-anak murid cikgu <laughs> sebab begini. dah biasa kita congkak yeah. kan okay, uh -huh. tak apa it's okay uh, tak, tak, apa, ada tak, masalah, apa. tak ada masalah tak ada masalah okey jawapannya berapa jawapannya eh uh, jawapan 575, 575 575 ini adalah kaedah ketiga uh -huh. kita gunakan kita darabkan dengan 25 gunakan formula 100 yeah. dan kita mendapat hasilnya jawapan adalah 575% okey tanya dia dan siapa sini gunakan kaedah yang keempat siapa di kalangan awak guna okey silakan Hazim uh, Hazim H. Silakan Hazim. Dia pendek 620%. Alhamdulillah tu dia sebab kami tidak bincangkan secara khusus mm -hmm. dan dia mencuba dan antara orang yang uh, mula bertatik untuk menjawab adalah Uh, Hazim hash yeah. sebab tapi dia tetap positif mm. uh, sebab saya tidak meletakkan bahawa kita boleh ketengahkan hanya murid-murid yang cerdik pandai semata-mata yeah. tetapi kita beri peluang kepada semua mm. murid supaya mereka ini nampak potensi mereka sebenar. Betul. Ah tu Dan dia. Tanya eh Hazim Hesh. Ah, ah dia tanya. antara kumpulan ini yang enam orang yang agak bertatih mm -hmm. tetapi dia sekarang sudah berlari untuk menjawab yeah, soalan dengan kita bijak. Dapat lihat, tanya nombor tanya, tanya. tu cikgu mereka dah tahu jawapannya. Ah tu dia ah, tanya lah saya. Itu sebabnya bila kita dah latih dengan pelbagai kaedah, anak-anak mm -hmm. akan mula rasa yeah. seronok dengan matematik. Kita tak nak mereka rasa bahawa matematik ini susah. susah. Dia menganggap bahawa mereka ini... Banyak kita tak kena kira. Yes. Kita tak nak mereka trauma ha. tahu. Satu yeah. ketika mereka cakap, "Eh tak nak benci dah matematik." Air. Uh, ah berkaitan itu kan. Ah mm -hmm. uh, itu sebab kita tak nak Benda perkara ini kita nak supaya mereka positif. Betul. Matematik is fun. Ah uh, kita nak mereka akan rasa seronok bila tengok eh matematik I love matematik mm -hmm. Apa yang cikgu gunakan, saya gunakan di di Nissan, di sekolah, Baik. saya mm -hmm. akan selalu highlightkan bahawa kita kena ada satu perasaan saya sayang matematik. Betul. Saya suka matematik. Mm -hmm. Saya budayakan keadaan itu mm -hmm. supaya mereka akan rasa bila cikgu matematik je, mm -hmm. horey, Dia seronok. Ah mm -hmm. uh, bukan saja subjek lain juga Nampak begitu. cikgu matematik alamak. Ma. <laughs> ha, ah mana kita namanya orang begitu. Ni? Ha, kita rumah tak siap lagi ni. Ya betul. <laughs> Saya tak nafih zaman saya pun dulu saya takut juga cikgu matematik tu <laughs> dia garang tau jadi kita mm. pun takut ha jadi pada masa itu pada tapi pada saya garang mm. itu berkesan sebenarnya uh, dia memberikan kita motivasi untuk lebih konsisten dalam belajar Betul. dan terus belajar mm. eh uh, ini dia uh, kita nak supaya anak-anak kita berterusan ini adalah soalan yang terakhir daripada saya yeah. jadi kita percaya murid-murid juga saya nak dan, dan berharap mm. supaya anak-anak di sana terus positif Betul. Kita kena okay, terus positif, lakukan banyak ulang kaji. Kalau rasa-rasa ada yang tak faham, boleh tanya cikgu. Cikgu Betul. sedia membantu, tak perlu takut. Baiklah, kita telah pun tiba di penghujung Betul. pembelajaran kita, cikgu. Jadi, terima kasih pada semua. InsyaAllah kita akan bertemu lagi. InsyaAllah kita akan bertemu lagi. Terima kasih banyak-banyak cikgu Zuraidi. Terima kasih. Adik-adik, setakat ini semuanya bagus-bagus, pandai-pandai. Bagi kat Nisa double thumbs up. dah nak habis ni, bagi double thumbs up. Semuanya pandai-pandai bijak-bijak cerdas kak ni saya doakan segala kawan segala apa yang kita belajar ini dapat dimanfaatkan juga kepada so. semua penonton di rumah. Kekal menonton saluran Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Okay, bye. bye. Kalau kita lihat eh mata pelajaran matematik ni adalah satu mata pelajaran yang selalu orang sebut sebagai subjek killer di sebuah sekolah. Kerana apa? Kerana ramai murid, -murid yang beranggapan bahawa matematik itu satu mata pelajaran yang sukar. Jadi saya berharap pada hari ini bahawa penekanan kepada konsep itu adalah satu benda yang penting di dalam matematik dan guru-guru perlu mewujudkan satu pembelajaran yang menyeronokkan. Ramai yang mengeluh tentang apabila PSR tiada. Tetapi sebenarnya apabila PSR tiada, hari ini kita boleh memartabatkan TVD. Kita perkasakan dengan aktiviti-aktiviti yang menyeronokkan dan dikaitkan dengan kehidupan harian. Supaya pembelajaran matematik menjadi satu pembelajaran yang lebih bermakna Saya mengucapkan terima kasih kepada Didik TV atau Usaha Murni yang telah dilaksanakan Aktiviti uh, murni ini bukan sahaja berfaedah kepada murid-murid SKT Tidak Jaya Tetapi juga kepada murid-murid seluruh Malaysia KPM